Alright. Hello, Spriti. Okay. Tak apa. At least kita apa? Memberi pahala kepada tempat-tempat lain yang aku ajar kemudian. Ni baru meninggal pukul 10. Eh, kau meninggal lambat boleh pula duduk depan kan? Adakah ni raja? Pahang? Eh, ni Pahang lah? Yelah, Pahang lah. Raja punya somebody. Dia lahir tahun 45. Johor sebab seringnya nak. Kenapa? Almarhum Sultan Sri Abu Bakar. Oh, Sri Abu Bakar ada Johor lah. Sebab memang asyik kereta ni. Macam masa sekarang ni adik-adik yang Sultan Johor. Si orang royalty tanam kat sini. Untuk dekat ke SCC. Macam why do you care, right? Okay, alright. So see you again. Okay, let's get into KLCC. Sebab kita belum kat aircon sekarang. Okay, macam mana nak masuk ke sisi? Ada jalan bawah tanah ke? Okay, pasal lah. Tingginya. Can we feel? Tinggi sangat. Ah, susunlah diri. Mana cara. Satu, dua, tiga. Okey. Ya. Pernah naik? Sampai tu. Kena bayar lah kan? Dah lama. Oh, jangan. 19. Kenapa sekejap sangat? Itulah. Yang tadi tu kan? Lepas tu kena marah. Ambil basikal dia, Tak, kenapa kau kena pakai baju tu? Best tu, kau dah nampak macam orang. Kan?
Jalan, jalan, jalan. Terus, kamu pula. Ini pada pada budak. Kan, macam ni sempat ke kau nak selfie dengan jalan? Okey. Lepas tu, kenapa biru? Oh, laluan basikal. Oh, tempat ke 12. And go. 6 saat je. Okey, kita masuk ke sini. Ikut jalan tak tahu jalan tepi. Dia minta tolong kita ke? Apa tu? Dia tak nampak kita ramai. Eh, ada fountain lah. Jom ambil kat fountain ni. Tingginya. I want this, I want the fountain. Tiba-tiba dia bu keluar kan. Tengok, nampak dia macam bergoyang. Kau aku yang bergoyang. Sebab awan. Awan. Nampak macam bergoyang. Tingginya rasa berapa berat dia? Berat ni? Sebab bawah tanah ada lagi, kita parking harga bawah tanah kan? Ada LRT ya. Wah, menara jagung. Cuma dia tak kuning ya. For some reason, aku tak pernah naik atas tu. Ini.
Dicuno, kita boleh jalan pergi PV dengan loyat daripada sini. Tanpa kehilangan aircon. Did you know the path? This one. From here to PV to MB. Tak really sure. Kena tengok. Mana ada map lah ni? Tak ada. Google map. Mati. Tak ada. Jalan. Offshore around. Offshore around. Oh, ada polis. Dia tengok Mas Jatro. Kira tengok Mas Jatro. Dia tengok Mas Jatro. Dia tengok Mas Jatro. Beri juga. Bukan abolish ke benda ni. Guna lagi ya. I almost uninstall benda ni dah hari tu. Jom pergi tengok fountain kat luar sekejap. Ambil gambar. Taman Suria KLCC. Oh, macam tak ada fountain ni, tak apalah, tengok ajalah. Alah, tak ada fountain. Kita ada, I think dia ada time dia. Itulah. Tapi buka je lah, yang kat depan tu boleh buka. Kita waving atas ni je lah. Di situ. I think kita pergi conference tu. Kat situ. Sebab kita nampak the apa ni? Kita nampak this part kan. This building lah. Building coklat. Ke? Something like that. Kenapa putih? Woi, besarnya. Nampak ke sepora? Aku kena duduk bawah. Okay, susun diri masing-masing. So, 2, 3. Nampak KLCC Suria kan? Lagi. So, dia. Dah. Ni kalau aku tak post juga kat YouTube, aku tak tahulah. Okay, let's go. Mari balik ke aircon. Masih ada kat situ. Khutbah sini dalam English. Kenapa? Bukan boleh tunjuk. Sama beza. Aku masuk juga akhirnya kan.
I want my beer. Kejap. That looks cold. Something cold bound to be in there. Cold storage kat sisi. Oh, banyak buah bilik-bilik. Ni buah apa? Buah markisa. Passion fruit. Buah salak. Apa salak bahasa Inggeris? Snake fruit. We need air. What's tu? Oh, looks so pretty. Tapi apa fungsi? Itu macam air gas. Yes. Tu kat sini. Banyaknya air. Mana air aku? Kalau nak air, ambillah. Kau kena. Where's my beer? Kau kat depan. Ni dah cheese. Nope. Tak ada. Kedai ni tak cukup tradisional. Kita kedai lain lah. Okay, rating untuk cold storage, setengah. Sebab tak ada aku punya air. What is this? Apa benda ni? Turkish delights. Oh, tapi dah bentuk-bentuk balik-balik. Okay. Oh, I remember. Benda ni wangi gila. Bawang? Ada yang bawang kita tak ada lagi? Oh? Apa ni? Nak? Tolong ambil. Terima kasih. Kejap. Australia. That's why, tak Malaysia. Sekarang dia tak tropika. At least kalau bawa dari India semua tu. Sesuai ke? Tu, tengok. So pretty. Ke, I need to learn. Don't be attracted with the physical. Tak payahlah, kita dah beli banyak dah. Cukup lah. Ah, Doraemon, sini. Ini kedai apa? Tampak sial je.
Cuma aku. You see yourself in the mirror now. ini tak payahlah. Aku rasa kalau aku dah guru table ni cepat jahanam. Sebab dia macam dia tak kepak. You got the fragrance yourself. So aside from you bringing me around all this true project, I mean, get the comment. Scam. Tapi benda tu kau perempuan punya yang kau sewa nak guna kenapa kan? Tengok semua orang akan keluar. Tak ada siapa nak duduk rumah lama-lama. Nanti cari nama benda ni apa? This tunnel. I think dia ada nama. Cari nama dia apa tadi? Banyak kan arts korang patut menikmati arts kiri kanan ni. Aku tengok apa benda. Apparently tower, KL Tower ada nama lain, Rapunzel Tower. Tak tahu kenapa orang panggil Rapunzel. Kosong ke? Adakah tempat ni dah tutup? Aku ni tahu kita nak pergi mana? Penjak. Okay. When you try to do something big, it's hard to fail completely. Betul? Sebab kalau kau buat something small, kalau fail lah. Oh, banyaknya lah kata-kata motivasi. Kenapa ni? Nak kena tengok ada lagi ke? Apa? Oh, ada virus ni.
Tak sejuk, tak nak. I want coldness. Yay. Ooh, ada beli baru. Mesti ada gula. Ada gula. Fokus ada gula kan? Lah, fine. I take this. Oh, sejuk. Like, seriously sejuk. Minum. Cepat ambil. Dah? Dah. Okay. Sekali. Ayam. Ada ke duit dah ni? Boleh ke? Kejap, aku rasa tak ada duit nanti. Aku main touch je kan. Sebab itu... Dia siapa? Ha? Pin? Sekejap. Kau tukar kad lah. Sekejap. Ini boleh ni? Boleh. Touch. Oh, okay. Oh. Right. Thank you. Ada ke bagi kad tak ada duit orang tu kan, lupa pula. I think ada duit orang tu tapi dia kad ni ada masalah, dia hanya boleh untuk apa tu, parking syndrome. Pernah pergi? Apa rasa benda yang mahal sebenarnya? 60. Okay. Sekarang ni kita nak pergi keluar untuk pergi ke Fevi. Ini betul. 79. Ke dia ada diskaun untuk my card student. Tapi kan ikan, ipe memang ikan. Eh, nak hujan lah. Oh lah, gelap. Ke spek aku? Tak, memang gelap. Ada Chulan monorail. Pekat ni. Resipi baru ke? Rasa concentrated more than usual. Dia tertumpah banyak. Itulah dia tertumpah dah teh kot. Macam oops. Macam biarlah. Hang on. Tak kuat. Kenapa tak buka kuat-kuat? Ada cerita sebenarnya. This is Petronas
connecting bridge something nama dia. Semua cerita bertonas. Siapa kata kita tak kasih tak sayang? Apa? What? Siapa kata kasih sayang tidak boleh dikongsi? Hidupan di Imbak Canyon? Ha? Imbak tu apa? Siapa kata penyu hijau tidak rindu kampung? What? Okay. Shooting random specs to the walking by strangers. Wah, KCC kot dia punya kan. Tengok kanan dan kiri, anda akan faham kanan dan kiri. Puncak Tanah Gading dengan puncak Everest. Siapa kata hanya burung ada sayap? Kenapa dia suka buat ayat pelik-pelik? Tadi anak Sabah ni anak Sarawak. So anak negeri lain tak ada anak? I think kan, Petronas ni nampak macam trying to defend itself. Tengok dia kan. Orang kata dia destroy the environment. Itulah. Dia macam nak defend diri dia sekarang. Okay. Trying hard nampaknya. Siapa kata gali minyak balik untung? This is what aku rasa benci dengan ayat-ayat dia tulis. Tak ada. Bisnis aku lagi banyak. Jangan risau. However banyak kau bagi petanah, bisnis aku lagi banyak. Ni yang tadi. Jalan jangan lambat. Jangan rapat-rapat. Ha? Aku cuba faham. Apa benda? Jalan jangan lambat. Jangan rapat-rapat. Bukan jangan rapat-rapat ni macam you are staring stalker. Kan? Macam you are about to rape someone. Tengok lama-lama. Kenapa kita troll dia sepanjang jalan? Padahal aku tengah guna facility dia kot. Okey lah, ni betul. Salah tu, jauh perjalanan, cepat habis duit. Dia repeat. Tapi then solar farm ni dekat mana? Petronas ni? Ada, do you know any solar farm kat Malaysia? Ada. Macam dekat Pagoh ada satu. Oh, itu yang Rosmah punya tu ke? Kan dia macam kena saman. Kan? Pernah apa lah biasa ni? Can we visit solar farm kat Malaysia? I want to see. Banyak ni. Boleh dekat belakang Pusing Gateway. Pusing Gateway kan ada macam Pusing Gateway tu apa? Ladang IPM. Ada tu ada juga solar farm. Ladang IPM apa? Ladang Pucung? Di situ ada juga solar farm. Berapa keping? 6. Sebab kalau kau tak ni kan mungkin sekarang ni nampak berhenti je. Sebab aku nak benda ni. Kenapa aku rasa macam airport punya bridge tu? Okay, this is kind of random. Tiba-tiba ada kat sini. Biar lah.
Tapi dia tak ada eclair tu lah. Ada tu. Tuan nak pergi tanya? Tuan nak pergi tanya sebelum aku kecewa? Kau bocak ke dia tu? Eh, aku dah kira tau, kita dah pergi macam 10 family mart. So foto hitam tu tak ada lagi. Dia cakap apa? Selasa. Tipu lah, hari tu kata. Hari Selasa sebab cuti raya. Memang tak lah, minggu depan siapa nak keluar, orang kerja kot. That's life. It makes you upset all the time. Oi, kurang ajar ayat dia. Oh, is that my minyak? Eh, itu my minyak kan, minyak Formula One? Racing? Racing. I think my minyak tu bagus lah sebab kereta tu memang tak pernah ada problem dan bila pergi hantar servis memang dia tak ganti banyak-banyak benda pun sebab bersih. Memang. Dulu tak, dulu tiga, dua. Sebenarnya kan dulu macam RM2.09, lepas tu dia naik RM3. Sekarang ni. Mahalnya lah barang. Lepas tu aku nak bagi lagi jual topi, apa beli topi dengan nyonya tadi tu kan. Tapi mampu kau berlumba sampai umur 60? Adakah kita akan berjalan sampai ke kereta? Tak nak, terus jadi tak larat sebab aiskrim tu dah berapa kali tak ada. Aku macam, sedihnya hidup. Why? Why? Siapa kata? Melaka menjadi tumpah kawalan yang membawa tenaga bersih. Huh? Interesting. Ambil gambar ni. This is a fact that I'm not... Tak apa. Huh, Melaka mantap benar. Oh betul lah. Hari tu kan kita kat masjid kat belakang tu. Kita zoom in, kita nampak. LNG, liquid natural gas. Waktu kita zoom tu. Betul lah kau kata ni. Betul aku nak deny lagi kan? Betul. Sorry lah. Okay, kapal ni kita nampak itu. Nampak aiskrim. Tapi bukan aiskrim tu lah. Bukan. Dah panas. Did you use this before? Yeah.
Sampai pavilion. Cuba cari dalam PV. Ada tak Family Mart? Wah, cantik juga telefon ni. Tapi aku rasa kalau aku guna mesti jahanam cepat. Sebab nampak dia lipat-lipat tu. Dia macam bukan jenis lasak. Kalau kau executive, kau pergi pejabat, cari cantik kan? Ha, boleh lah. Kalau kau pergi ladang, bawa benda ni masuk dalam go tu burung. Janganlah bawa benda ni. Okay, aku rasa ni bukan pavilion lagi. Dia macam something sebelah pavilion. Tu pavilion tower, rumah. Benda ni ada nama. Dia macam ada something nama dia. Apa mana? Is it in the building? Oh, bukan. Okay. You know what? I think kan, asing tu memang tak ada lah. The whole kan, discount kita je sebenarnya. Tengok, aku dah kecewa. Aku kena berhenti kat random ice cream shop. Tapi dia tak hitam. Tu baby. Kita dekat kat baby tau. Kita ni dekat, aku tak tahu nama benda ni apa. Kita tengok ni. Baby dalam tu. Let me think. Dia masuk dalam ni? Dia nak tengok lagi. Thank you. Dan patah. Kau tengok orang-orang influencer kaya kaya, kau datang sini lah. For some reason, tak tahu lah kenapa. Boleh tak kita cari tempat makan ais krim supaya aku jangan fikir ais krim sangat dalam kepala? I think dia ada food court kat bawah. McDonald's? Cuma McDonald's. Terus bawah lah, sekejap. Terus bawah lah. Berapakah harga sewa kedai kat sini? Sebulan RM100,000. Mesti cari ais krim warna hitam.
Banyak ya, mana tak tahu nak tengok apa. Jalan je lah. Tu lah, cakap apa, jom tengok apa benda yang pelas tu. Really? Jom try. T-Life Plus, sebab tak nampak, so tak nampak T-Life Plus. Boleh lah, aku, I need to distract myself daripada fikir soal foto hitam. Kenapa? Kira dah mana? Tolong pergi order? Something? Surprise. Macam ada lah. Get something for you. Kau ambil kerusi tu, tanya, ada orang tak? Okay, thank you auntie. Okay. Sekejap. Kau tadi bayar? Bayangkan ni. Sekejap samping tu, benda-benda, apa benda tu? Dia ada makanan. Ada avocado, dia ada setengah air dan bilas saja. Sebab saya try kopi tu lah. Sebab ni yang eksklusif kat Kilas Plus saja. Doktor ambil yang make in so much. Kalau nak tak cino kaki. Okay. Wah, dia tiang itu cheese. Lah.
Can I adjust the sugar level? It's sampai half. Oh, sampai half lah. And then one ice Arian, semangka kopi. Half sugar level one aja. Half juga lah. Nah, ada ni semua kena sih, semua regular lah. Regular, semua regular. And then I'm going to Bang Bang Fresh Milk. Regular. Regular. And one course, a hash brown and chicken slice. That's all. Ya, satu. That's all. Bapak, I receive your order. Okay. Are you missing matcha latte, regular size half sugar? Yeah. Are you missing smooth coffee, regular half sugar? Yeah, yes. Original French milk tea, regular size half sugar, half ice. Signature Bang Bang Fresh Milk, regular size. And then, caramel cappuccino frappe. Oh, original permutino. Original permutino. Okay. And then, so total, 5 drinks and 1 food. 4 drinks, 1 food. 5 drinks, 1 food. Original tak nak. So, total 4 drinks, 1 food. Anything else? That's all. Dine in. Ada satu foto. Benci lah. Ada screen guys ni. Oh, some water is exclusive. Hanya sini ada saja. Oh, such as? Itu semua. Hanya kilat pas ada. Ambil gambar. We'll include. Oh, tolong charge ni. Kau tukar. Tutup ni. Tukar. On ke ni? Ya, dah nak meeting pula. Kejap. Mardi ada benda minta. Aku nak kena balik cepat lah kan. Mengalahkan doktor surgeon. Online ada. Oh. Ambil. I need the picture. Okay. Letak dalam teli ke? Letak je lah. Oh, dalam teli tak buat lagi kan? Buat tak dalam teli berapa? Buatlah dalam teli tu. Okay. Orang makan apa? Oh, jangan cakap surprise. Okay, ni air signature Bang Bang Fresh Milk. Bekas dia kat plastik. Siapa nak review makanan ni? Telanja. Apa dalam ni? Chicken slice. Oh, chicken slice.
Bismillahirrahmanirrahim. Hey. Kan ada banyak tu macam boleh buka-buka. Oh. Rasa bersyukur. Dia punya isi ikan dia terlampau harum. Ikan? Ha, ikan pula dah. Ha? Kentang. Kentang? Kentang tu kentang. Tu dia terlampau harum sangat. Nipis. Benda tu bukan benda harum ke? Tak ada lagi Maggie. Maggie kan ada Ashram. Ada? Kentang. Breakfast. Lagi. Aku tak makan yang tu lah. Dia tak pergi menyoku. Tak pergi. Tapi roti dia okey sebab dia bakar. Sebab dia kena keras banyak. Tarik je lah. Okey. Dalam 7. Itu dia keluar. Dia. Tuh. Ya. Boleh je. Ha, tak sedut. Kerat dulu, kerat dulu. Nanti dalam kerat apa. Apa nama benda ni? Toast. Toast inside. Toast. Oh, toast bagi breakfast. Salad. Ada salad, ada tomato. Lepas tu dia guna sos. Sos apa tu? Adding cheese, cheese dengan mayo. Oh. Macam disgusting. Kita fail, kita tak ada buka, ada YouTube makanan. So basically rasa masin and then with cheese regular hash brown tu ranggu and then grossy sikit. Grossy? Berminyak sikit. Greasy. But overall okay lah. Sedap. Sedap telan lah. Satu lagi. Sebab dia butter. Hmm, butter. Rice bun tu dia goreng. Ya. Bukan kedai macam ni dia air fried. Kedai ni macam nak cepat. deep fried. Lumuria tu tengok ada dalam Salix. Ada Salix lagi kan? Salix punya bro. Ada. Dilute kan? Renang kan tu? Untuk kita buat hari Selasa. Bukan renang semua, renang. Dia punya kaki tu. Nak undang petisim? Tak perlu, yang ni tak perlu. Tak. Ya.
Yang hitam-hitam tu tak mula. Tapi kan yang hitam tu rasa it's a bit bitter. Kau bitter tu tak rasa berdosa. Okay lah, kurang fikir sofa tu 60%. Pasti gimana ya, Kak? Cari trik. Kalau beli kasut. Aku rasa tak beli lagi kasut hari ini. Tak boleh sebab aku sama ada meeting ni lagi. Dia terus kill all the happiness. Orang tak ada meeting tak apalah. Aku ada meeting. Next week. Next week apa benda? Sebelum Andy datang. So memang I have to buy kereta kat Shopee sebenarnya. Sama ke size kasut semua? Size kasut okey, baju tu tak sure. Size kasut kalau beli. Main kasut, baju ni 10. Okay. Memang sama. Size batak kat Malaysia 10 sama dengan size 10 kat UK. Tapi brand lain tak tahu lah. I think brand lain macam. Sebab kasut saya beli kat Shopee. Yang ada US, UK. Ke macam ni, beli 3 size. Tapi kita tengok mana yang masuk. Yang extra tu lah. Extra tu bagi kat Mah pula. So I can buy 9, 10, 11. Contoh. Yang mana tak muat orang ambil. Tapi siapa yang ada kasut pasal 9? Tapi yang rasa is I want to try sebab nak rasa. Oh, yalah ya. Saya tu orang pergi layar pergi di kasut. Oh, you know what? We need to update our OneNote punya nota. Oh, we need to go through benda tu. Kita dah banyak isu. Ada sekat ada triangle tu. Mana? Yang tu masalah SIM. I'll go through that first. Eh, kejap banyak sebenarnya. Mana aku mesti tinggal lagi kan? Makin busy, makin nak pergi. That's my plan, man. Lagi busy, lagi buat perangkat. Tadi kerja aku siap ya? Doktor, yang Menara Condong tu, kami pergi dulu, kami dengar budak tu terangkan, lepas tu nanti Eddie datang baru terangkan Eddie pula. Kalau dia tak percaya masuk. Kalau dia percaya masuk, benda tu buka lagi dah masuk kan? Sebab kelima, dia sampai kelima. Okey, aku sampai sebelum kelima. Stres pakcik driver. Laju pakcik. Benda kita bahaya. So korang pergi dulu lah. I think macam tak sempat sebenarnya sebab ini tengok masa satu dia tak boleh nak ni. Ha, I think dia just, kena stuck. Mesti dia stuck dengan immigration tu. Problem lah tu. Dia kena one go isi lah, kalau tak dia tak boleh. Dia tak boleh, dia tak boleh macam post re-edit kemudian dia dekat hujung baru sampai kan, maksudnya Ibu boleh submit tu pun isi satu data satu kali je.
10 lah Malaysia. Bukan dia berbagi nama lagi 10 billion or billion to top 1. Kan sebenarnya benda tu kat, lagi senang Google Google Form Google Form aja. Which is free. Macam dia spend a lot of money. Sebenarnya tak perlu. You can save a lot of money. So maybe korang pergi dulu, lepas tu tolong check in dulu. Ah, check in dulu. Yeah, I'll give the details nanti lah. Okay. Remind me lah untuk ambil details tu the day before. Sebab aku pun tak dapat hotel tu. Hotel tu dah confirm, cuma dia tak ni lagi. Dia the day before baru hotel tu tak contact balik. Ingatkan tidur homestay. Oh, hotel. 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 Oh. Hotel. No. Itu sebab dekat terlintas tu nak dapat homestay yang boleh buat semua. Ha, dia kecil. Dia bukan dekat sini. Adalah rumah tumpangan Ming Hao. Nak? Semua orang duduk dalam rumah tumpangan tu. Yang tak lima boleh buat dua orang tu gila ni. Kami tak gembira, sebab kami kerja lagi. Ini kena Adam juga. Asal tadi Mike join in, sebab Dapah tu bukan Dapah Adam je. Dapah daripada Mardi Pening. Mardi satu ke dia? Bukan, dia Dapah tu diorang nak kena analyze. Diorang tak tahu nak masalah. Kerja mereka. Ya, not my thing. Come on. Tapi sebab benda tu padi. Alright, let's go. Mari beli benda-benda pharmacy stuff. Okay, sambung review. Okay, dah habis makan dekat Tilas. Plus. Plus. In my head kan, nama dia Tilas Pro. No. Not Pro. Plus. Dia bukan telefon. Okay, lagi mana? Okay, nak naik atas tu kan? Jom, terus. Kedai ni sedap. Pi bawa dulu. Tapi bukan kat sini lah, tempat lain. Masih mahal. Tak ada lah mahal sangat. Macam okay. Macam standard dine in lah. Tapi serius lah, dia punya Thai punya rasa macam oh, okay. I remember Bangkok. Aku tak tahu kedai ni kat mana. Ke atas lagi. Hai, Korea ni. Nak mesti mata sahaja lah. Sebab tak kena pijak. Tulisan Korea sama dengan Cina ke? Tak. So, tak boleh baca lah. Apa kata search? Cari Watson, either one. Watson or Guardian. Dia tak ada peta tu. Kalau ada peta boleh tengok. No. Ah,
Ni tiga. Kena turun dua kali. Eh, biar betul kena turun. 35. Oh, besar dia ada dua. Dia dua lot. Dia ada dua. Okey. Kejap, kenapa kita nak beli kat sini sangat? Padahal macam dekat Sedang tak ada wasa je kan? Tak ada lift. Jom ke sana. Oh, tu macam jalan nak pergi jalan keluar besar. Ni. You know what, kena jalan ni. Kalau jumpa Watson, jumpa. Tak jumpa sudah. Ni Fahrenheit. Itulah, dia macam main road. Macam semua macam oh, masalah. Paksa tempat beli kasut. Tak juga. Kan sebenarnya, I just go beli kasut dekat Bata je. Bata IOI tu. Sampai sini tengok tu je lah. Susahnya, jadi macam perangai perempuan nak beli, nak beli shopping baju, shopping kasut. Susah. Macam beli je lah. Nampak beli. Tengok yang ada tag diskon. Kan. Ada raya ke sekarang? Ada lah, esok raya. Malaysia tu. Dia tingkat berapa? Dia tingkat atas lagi. Ini satu lagi. Ni. Chanel. Banner ni satu. Boleh boleh beli kereta. Okay. Sis. Ya. Banner yang kecil tu pun dah 200. Ini besar mana? Dah beli sini. Mahal banner-banner macam tu. Tinggi atas. Weh, tingginya. Weh. Kau kita masuk dalam parcel tu je. Dalam tu kan ada lift. No, dalam dalam parcel tu ada lift. Eh, lift. Ah, ni perempuan suka pergi kedai ni. Kedai tudung dak ni. Menjerit-jerit kalau masuk. Dia untuk tudung, ini macam top 3. Oh, ya ke? Oh, dia khas untuk tudung. Tudung. Tak, tu bukan dia jual itik kan tu. Tak, itu je nama tudung.
Eh, tak ada orang. Kau semua orang dah tak duit sebab inflasi. Inflasi teruk. Tengoklah harga minyak berapa. Oh, tu kasar. Tapi kasar berapa? Cooking oil. Satu tong yang besar tu. Bukan selalu, bukan selalu 25. Damn it lah. Subsidi dia tarik. Eh, makanan jangan bagi naik harga lah. Orang nak makan kot. Terus sampai masuk. Fine. Oh. I think ganti yang macam ni dulu kot. Dah nampak, dah nampak kaki lah. Jokes adalah nama brand jack, my jacket kat UK. Nah, memang duit apa ringan lah. Kenapa dapat macam ni? Macam, macam tak ni. Janganlah. Tengok ni. Tak, Jocks ni, dia dia hanya menang jaket je. Sport direct kat air. Sport direct kat air. Kenapa pergi air? Tu lah, aku rasa kita pergi air sebenarnya. Anda wayang kau. Eh, siap, siap, siap. Tak ada lah. Dia aje lah. Beli kemudian aje lah. Apa tu? Keluar ke mana? Sini. Tadi kau nampak lift belah situ kan? Okay. Use the lift. I don't remember masa kecil-kecil pakai kasut fancy. Kasut bodoh. Budak ni budak-budak sana pakai kasut sana. Kau tak pakai kasut. Kau mesti boleh tak pakai kasut. Oh, okay. We need to keluar ke jalan besar tu balik. Ke situ. Besar kan tempat ni? Ke farmasi tu nak terus pergi IOR dengan waktu ni. Terus one go boleh nak kena. Kan? Ah, now pergi ambil kereta terus pergi IOR. Boleh juga. Masih ramai. Need to go back by 5, 4, 3. Sekarang 1:30. Sampai sana, I think 2:30. Can I ignore people now? I don't want. Let me screw up. Tokyo Street kat atas tu. That looks interesting. Boleh tak kita pergi review Tokyo Street tu? Oh, jom, jom, tengok. Dia tengok sana. Tokyo Street. Jom, jom, tengok Tokyo Street. Dia macam ada jual, mana kamera? Dia dia jual benda-benda Jepun dalam satu tempat. Tak tahu ada soft photo. Dah kenyang. Tak ada apa-apa. Tokyo Street, Tokyo Street. Macam mana nak naik? Sana ada eskalator.
Mana? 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 Ni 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 lift. Tapi dia terus service lift. Ni, ni ni ni. Service lift. Boleh lah kot. Kau dah suruh kita pergi semayang. Kau apa dah? Belum masuk waktu lagi? Ni, ambil lah. Macam doesn't look like lift untuk turist. Yeah. Okay. Boleh. Kenapa lift dia macam ni? Kita nak pergi mana? 6. Lift barang ni. Weh. Yang kat barang. Dia tak kisah pun how does it look. Okay. Kenapa? Kalau jalan dengan aku, dia mesti ada, akan ada satu elemen tempat yang orang tak pergi situ, kau pergi. Ingat tak kita pergi Tower KL tu? Yang kita go around the tower. Jalan tepi tu. Mana ada orang ikut jalan tepi tu? Kau seorang je pergi kan? Oh, terlaki tau. Thank you. Oh, pintu auto. Thank you. Ada Tokyo Street, Pavilion, KL. Tadi macam aquat sakura tipu. Betul ke anatomi dia sakura? Ah, betul. Kau dengar ya? Sakura, bunga sakura sama dengan bunga ume. Ume tu bunga plum flower, bunga plum. Bezanya adalah sakura dia ada notch. Nampak? Oh, look macam look. Macam notch kat situ nampak? Ah. Macam love punya apa? Bukit kan? Ah. Kalau bunga plum ume tak ada. Oh. Dia straight sahaja. Ya. Yeah. So orang yang buat ni dia tahulah anatomi bunga sakura. Walaupun bunga ni bunga tipu. Masih baik betul? Kenapa dia buat Tokyo Street kat sini? Orang Tokyo banyak. Ha? Arna. Lepas tu? Nak cabut? Pilah picit, lepas tu main balik. Tu dah budak lah. Tokyo Street. Ada apa kat sini? Mari kita tengok. Tak apa-apa, patut kita makan sini tadi. Kita pergi di live plus kan. So ada sushi zamai, ada tak tahu apa benda. Macam bilik merenung nasib. Kedai jajan. Kedai jajan. Macam Hero Kyoto. Macam Kyoto. Okay, aku menyesal kita bagi tilah tu. Sebab ni lagi menarik. Damn it. Iva menyesal beli apa tu? Sencha dekat news.com tadi tu. Tu. Apa ni? Just one question is halal ke? Tu aku rasa macam ada babi-babi dalam ni. So I don't think boleh makan. Kau tak apalah. Kenapa?
Entahlah. Mana nak? Ha. Ha, we are hiring. Apa ni? Dia sama cari responsif. Betul lah, kalau makanan Jepun yang betul, memang susah nak halal kot. Sebab dia letak. Haa. Pina tulang dia. Alah, dia buat apa? Apa sup? Tongkot sup? Haa. Sup misol. Memang babi kan? Ah! Kalau aku main semenang kan? Ini gamble. Dia pakai koin apa? Koin Jepun? Mana aku beli koin Jepun? Oh. Apa sama kau sebenarnya kita boleh tongging kan benda ni? Tak boleh. Jangan, ni sebenarnya sejenis gamble. You can lose your money. Ada je orang Melayu datang. Dia mesti halal. Ada je Melayu datang. Adakah dia halal? Okay, tak ada babi. Kan, tak ada babi. Kita kata makan sini lah tadi. Tapi ini buffet. Oh, bawa aku rugi. Ah. Oh, aku yang rugi. Kami tak apa. Berapa minit? Lunch. Weekday. Oh, kalau hari... Kalau hari tak weekday? Plus RM4. Plus RM4. Harga dia sama macam... apa... So tok- ah. Tak, so garden lagi mahal. Lagi mahal. Macam ni nak masuk, tak payahlah. Betul kan? Ramai orang. Kan? Macam, apa beratur nak masuk muzium hantu tu? Okay, ada kedai Daiso, ada kedai Tikam. Kedai Daiso, ada Daiso. Macam kau tak nak masuk kan? Kedai Daiso lah, sama je mana-mana. Kita tengok tengah ni ada apa? Nampak macam tipu kan? Oh, benda ni. Apa ni? Yukata. Yukata. Dia kan kimono. Yukata yang laki ni. Ada? Oh. Boleh pakai kat rumah. Senang nak lari kalau orang jahat kerja. Ya lebih tu pasien dia nak lak-lak mulut. Bukan, dia makan dekat atas meja Jepun tu. Kalau kau pakai ketat kau susah nak reach out kalau pakai macam ni. Kalau kalau macam ni kau boleh like mudah pergerakan. Bila kau tengah bersila kau duduk macam Jepun tu sebenarnya ketat tau. Susah nak ni. Sebab tu orang Jepun pakai macam ni. Newton? Okay lah. Dia simpan dia punya pouch, bag duit shilling. Oh. Oh, dia ada nama mana tu aku lupa. Tapi kenapa warna dia tak terang? Kenapa kalau aku ambil macam dua sana? Weh, tak jual. Tak jual. Ah, ni kawan kau. Bila apa? Garden. Bonsai. Kedai bonsai. Ambil gambar, please. Sen bonsai. Just nak maintain mana? One of the few things that I learn tapi tak praktik pun. Okay.
Ini kedai apa? Don Donki tu. Don Don Buki. Oh, kau tengok ada apa? Dia tak ada ke jual sofu tu yang dalam peti? Tu sakit. Harga dia tak ada dahsyat sangat. This is all gangrene. Gangrene stuff. Oh, ni melampau lah kalau ni sampai RM8. Ni melampau. Ni patut RM3 lah. Mesti dapat hadiah kat dalam. Nampak dia kembung. Maksudnya dia nak flight. Betul kan dia nak flight, dia akan kembung macam ni. Oh, dia pergi Cameron. Cameron pun kembung tak? Ya. Ini beli pun makan juga. Itulah, dia sebenarnya kalau aku beli dia tak boleh makan benda ni. Dia akan jadi aku simpan je. Oh, dia macam, dia macam sejenis fortune cookies. Kau buka dalam tu ada benda. Ih, kartun tak senonoh ni. Chibi Maruko. Ni masih babi. Marshmallow selalu babi. Dia selalu letak gelatin babi kan tu. Kira. Air anggur. Aha, ya air anggur. Apa? Kopi ke ni? Roasted coffee. Dia macam Americano kot. Americano hitam. Arabica. Macam gedi kan Jepun nak minum kopi sangat. Padahal negara dia bukan ada pokok kopi pun. Bukan semua negara boleh tanam kopi. Ah, ni. Tongkotsu. Confirm babi. Ni kan, ni kasium kan. Padahal aku pegang kan. Oh, benda ni letak kalau nak buat nasi sushi tu. Dia punya like some kind of benda tak. Dia macam vinegar something. Dia campur minyak lah tu. One of the reason kenapa nasi sushi tu jadi sticky. You can boil it up. Boil it up. Apa ni? What's this? Gold colored powder, long gum. Oh, gum yang panggang ni. Apa tu? Dia macam ni. Oh, aku dah patahkan dia. Balik. Lari lah. Lari. Itu baru betul. Dia, my dear. Tengok harga dia. Tiga kali ganda. Tokucha. Ish, harga dia. Beli 3-4 botol yang biasa kan. Okay, dah. Itu je Tokyo Street Garden. Luar ni. Ke depan lah. Is that tattoo artist? Dah kerja. Okay. Hai, kita pergi mana? Kasut. Hai. Kau ada apa? Dia tak ada nombor, dia huruf size dia. I feel like if you are 70 years old and Japanese, boleh pakai ni. Osaka.
macam kau mahal kenapa? Okay, let's hop on ke train. So the plan is untuk kita naik monorail, lepas tu lompat ke hantuah, lepas tu hantuah terus balik ke kereta. Macam mana? Jalan je. Ah, monorail hari tu lah. Monorail yang kita pergi Don Buki. Kita kan turun balik sebenarnya. Nak balik lift menakutkan tu. Cuk. Dia buka ke pintu? Buka pintu tu automatik ke? Kau nak masuk? Try masuk. Ah, ada orang buka. Jatuh tak? Kau dia auto from the other side je. Kalau kau nak masuk pula sini kau kena macam okay, walaupun lift tu menakutkan, at least pintu dia automatic. So kita pergi level berapa? Dua? Tiga? Apa yang ni je yang fungsi? Let's try dua ke? Saya pasal dua. Boleh dua tan lah. Kau dah dalam lift. Dia nak beli kompos ni. Kejap lah. Kejap. Even grandma tak dapat sini dalam ni. Aku tak rasa orang yang guna lift ni. Apa masa visitor? Macam kau je tiba-tiba datang kat sini kan. Orang guna lift yang senang-senang kat luar. Kan kita datang sini tadi kan, kita naik ke atas tu sebab dia guna Chanel ni. So dari sini untuk pergi keluar. Siapa? Who? Not me. Aku dah ada lagi ke? Tapi saya beritahu lah di pukul 5 saya. Kenapa dia typhoon kau straight? Okay, keluar kita pergi ke monorail. Ada bau pelik, bau pening. Mana? Oh, itu bukan minyak wangi, itu minyak pening. Sila keluar di jalan sepatutnya. Yeay. Ini nampak tak ramai sebenarnya. Ini sederhana. Dia sebenarnya dulu macam lagi ramai, penuh orang. Pavilion. Ini Sephora Sahih lah benda. Itu Fahrenheit. Depan tu, itu depan pijak tempatan. Pergi hari tu. Let's try again.
Tengah jalan main basketball. Yay! Yeah, I can play. Well done. Let's drop all the way to the end. I think you need to follow him. He's going to go inside. You can come nearer, sir. Whoa. You can come nearer to the second line. No problem. You need to shoot. You need to go at back. Come nearer, sir. Wow, this is Rokaya. Bukit Bintang area. Ah, sibuk-sibuk sibuklah. Macam rasa nak diri penting nak datang kat sini. Durian. Durian warna-warni. Fahrenheit. Merdeka. Lupa nama dia. Apa nama dia sebenarnya? PNB 1 cross 108. 118. Sorry. Banyak kan duit dia orang buat benda ni? Ifah nak mesti kerja ni yang nombor 2 kot tinggi kat sini. Selepas Burj Khalifa tu. Gila. Perlu kau kau baju tinggi. Apa benda ni? Lotan Putong. Lotan hari tu kita masuk situ. Dia tinggal. Ada apa ni? Ada babi ke? Original pork. Oh, si. Oh, okay. Kuetiau dia dekat 20. Oh, itu macam harga hotel. Dia apa ni? Food court ke? What's this? Entahlah. Ini nampak macam pernah nampak buku ni. Oh, macam ni sekarang dia tua. Tak ada orang kena ambil gambar kita tak kat sini. Ya, Lot 10, Putong Food Court. Di bawah Lot 10, kena turun bawah tangga masa kita masuk tadi tu. Nampak dalam ni. Adakah semua kat sini tak halal? Kan? Okey, jadi. Ada nasi itik. Okay. Okay. So tengok aja tak makan sebab penuh babi. Oh, kalau tak babi pun dia tak halal.
Pernah makan nasi itik? Nasi ayam lah, tapi ayam tu diganti dengan itik. Okay, lead the way. Kita pergi ke monorail macam hari tu. Oh, you know what, you know what? Tapi kita masuk ini, kan dia ada dua tingkat. Asalnya mesti ada tangga dalam ni. Kita masuk kedai ni, ikut tangga dia. Mesti ada tangga kat dalam. Rainbow velvet cake. Sama lagi. Macam, basically, dulu kan ada rasa pun. Kau makan warna je. Atau sikit perut. Mana pintu? Kenapa orang beratur banyak sangat ni? Tadi tu beramai kan? Dia tak bagi masuk lah? Tak bagi masuk? Masuk balai. Itulah nak, nak naik tangga tu lah. Weh, memang tak boleh lah kena masuk beratas. Ha, naik je atas terus. Hari tu monorail tu tingkat berapa? Kena depan ni. Apa? MRT tak pergi ke Hang Tuah. Yang pergi ke Hang Tuah tu monorail. Hari tu kita naik ni kan, tingkat ni kan? Kau tiga lagi satu? Dua lagi kan? Ni kan? Tak, tadi tu nak naik pada bawah, naik ke atas. Dia suruh masuk dari level. Oh, tak apalah, tak apalah. Yalah, yalah. Oh, hari tu kita guna kedai ni kan? So, guna kedai ni pula. Every time mesti masuk ke baju kedai perempuan. Why ah? Yay. Alright, mari ke Hang Tuah. Where's my card? Tentang ada tak? Okay. Oh, ribu? Hampir seribu, hampir seribu kalori, hampir. 1919. Kenapa mata saya pedas? Sebab asap. Sebab panas asap. Kenapa mata aku pun rasa pedih tadi? So basically KKL banyak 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 tempat Jepun aku tak boleh makan sebenarnya. Sebab dia banyak letak miso yang ada babi. Tak
barang-barang tu. Oh, barang. Nak pergi ayam lain belikan. Contoh nak pergi ayam lain belikan. Ah, aku tak sempat lah. I need to prepare. Kita kami beli. Oh, patut tiga aku kan korang pergi sekeria. Selasa. Sebenarnya hari ni je yang macam kacau kan Adam ni? Tu boleh je pergi. Pergi ayo-ayo. Oh, pergi semayang kat ayo-ayo terus. Haa, kita banyak pun. Haa, we split lah. You go and buy yourself, you go and buy. Masa banyak dua kedai je. Yang pergi store direct, dengan lotus. Oh, banyak muk? Banyak muk. Banyak muk. Oh, lotus. Lotus sebelah sport direct. Ah, betul. Dekat-dekat ini. Ayah ada family mart kan? Kat situ tak tanya lagi. Ada. Harapan kau tu. Kena bagi sokong pergi tanya dulu. Jangan semua pergi. Bolehlah kisah yang kat situ. Betul lah, kalau hari Selasa Rabu bila aku nak pergi belinya. Lepas tu meeting lagi, nanti dia meeting dengan Azwar lagi. Banyak benda. Korang bila, korang ada final untuk FIP? Online pun dah. Kau ada final ya? Kau tu pun suka serai je jalan lagi kan? Okay, dia penat mati hari ni semua. Nak tanah lagi. Okay, orang tu nak pukul berapa? Ya, bagi tahu 5 lah, pukul 5. Sempat kot pukul 5. Sempat je. Tak, beli dengan Shopee je lah. Dia nak urgent kot. Dia pun dah tahu dia siapa. Dia main kau je. Sekali si Auhin yang bagi nombor. Tu Simon. Oh, betul. Ada one time ada orang telefon sebab Simon bagi call me lah. Call my phone yang kedai tu. Possible je kak? Kobi Simon? Sebab bumi ni macam Simon. Kita pada depan. Kita pada depan untuk dapatkan view yang menarik. Dua stesen je kan? Monorail, B station, Bukit Bintang. Ada driver. Oh! Kan tak ada driver. Ada driver. Yang tak ada driver tu ada apa? MRT, okey. Bestnya aircon dia kuat. Stand clear. Doors closing. Nak bet tak? Dekat IOI ada soft motor ke tak? Saya tak tahu dah. Aku tak panggil. I don't know. You need to call for refund. Macam tak ada option kat aku. Banyak lah tau pergi. Banyak dah soft motor. Pada since last week yang cari. Tak ada. So basically kita macam beli bawang aja sebenarnya. Stesen berikutnya Imbi. Tak apa, at least you learn something tentang kuah punya roots. People use it untuk jadikan ubat periuk. Ah, guna juga. Yes. Ah, guna juga. Ada hal lain tau. Ada satu buku, tapi dah kena jual dah buku tu. Dekat kedai. Dalam buku tu ada cerita. Buat tahu macam mana nak guna. Tajuk buku tu. Ada buku pergi jual kan? Ah, bising.
Stand clear. Doors closing. Relax, kita dah berjalan pada sogo sana sini. Aku dah kata jangan lah. Aku dah kata jangan pakai lipa. Eh, mana? Sana, sana. So kita lompat pergi ke LRT. Sila gunakan line yang betul. Macam better later kot sebab dia baru buka tahun ni. So banyak benda yang tak settle lagi. Ya, yeah, I think dia buka February. So banyak benda tak settle lagi, so biarkan dulu. Memang rakyat Malaysia, tak ada siapa duduk pula. Kita dah berjalan 14,000 step. Tapi kalori tak banyak sangat, baru 980. Oh, kenapa? Mungkin sebab tak naik bukit. Dia fewer calories, I think based on your heart record. Kan, so habis hari ni tak banyak sangat. Think of UPM. Oh, hari ni aku tak cakap UPM lah. Kalau aku cakap UPM, mesti kalori lagi banyak. Terbakar. Boleh ya? Nggak, aku ikut je ni. Betul lah, betul lah. Bukan dah ada dua ke train? Ah, okay. So SPG is Sri Petaling. AG is Ampang. Ha? AG. Train ke Putra Heights? Train to, so yang ni lah. Kalau aku bawa Adam mesti dia marah. Dia akan panggil Grab. Aku rasa kan dekat lepas makan nasi lemak tu dia dah panggil Grab dah. It's quite a distance. Kau jalan banyak hari ni. Baiklah, pada Sogo kau boleh sampai ke Loyat tadi. Sekarang ni dia masih dah tak panggil LRT, MRT. Dia panggil RPKL je. Maksudnya dulu, I think dia macam distinguish nama Star, LRT, Putra, LRT. Sekarang tak ada, panggil semua RPKL. Kita nak balik kan? Tu je lah kot. Tak apa lagi, Fadil lah kau dah balik. Okay, itu je review hari ni. Review apa lagi lepas ni? Tunggu je lah. No, aku kena upload dulu apa yang banyak-banyak. Tak upload lagi. Okay, bye.